Pernahkah kita terfikir jika empayar Sri Vijaya yang selama ini dikaitkan dengan Palembang sebenarnya berakar di tanah Melayu? Ahli sejarah George Kodes pernah menulis bahawa Sri Vijaya lahir di Sumatera berdasarkan prasasti Bukit Seguntang. Namun, penemuan arkeologi di Lembah Bujang, struktur pelabuhan, relau besi dan artifak yang berusia berabad lebih awal membuka semula persoalan besar di manakah sebenarnya pusat empayar maritim ini bermula mari kita selami rahsia itu dari batu bertulis di Palembang hingga debu besi di Kedah Tua kerana di antara dua pantai inilah sejarah nusantara mungkin bermula Catatan awal menyebut nama Sriwijaya melalui Prasasti Kedukan Bukit 683 Masihi dan Talang Tuo 684 Masihi. Kedua-duanya ditemui di Palembang. Menurut Sarjana Herman Kulke dan Pierre Yves Menguin, Prasasti ini menggambarkan kemunculan sebuah kuasa maritim yang menguasai laluan perdagangan antara India dan Cina. Bukti itu menjadi asas kepada kepercayaan bahawa Palembang ialah ibu kota Sriwijaya. Namun, setiap prasasti hanya mencatat satu pandangan. Di seberang Selat Melaka, di Tanah Melayu, ada bukti lain yang mula bersuara dari tapak yang jauh lebih tua. Pada tahun 2022, Dr. MNM Nasir menerbitkan kajian bertajuk Ancient Kedah, A Sri Vijayan Mandala in the Malay Peninsula Beliau menunjukkan Kedah Tua sudah makmur sejak abad pertama Masihi, menjadi pusat peleburan besi dan pelabuhan antarabangsa sebelum munculnya Prasasti Sumatra. Dalam kajiannya, Kedah digambarkan sebagai salah satu mandala, wilayah berkuasa sendiri tetapi masih dalam lingkaran Sriwijaya. Ia bukan sekadar pelabuhan bawahan, tetapi mungkin salah satu nadi yang menyalurkan kehidupan kepada empayar maritim itu. Profesor Mokhtar Saidin dari USM menemui lebih 60 tapak peleburan besi di Sungai Batu bertarikh antara abad ke-2 hingga ke-6 Masihi. Ini membuktikan wujudnya tamadun industri sebelum Palembang dikenal pasti dalam sejarah. Catatan dinasti Tang pula menyebut pelabuhan bernama Kalah atau Kataha, nama yang sangat dekat dengan Kedah. Jika benar pelabuhan itu ialah Kedah Tua, maka sejarah Sri Vijaya perlu dibaca semula kerana mungkin di sini, empayar itu mula bernafas. Ahli sejarah O.W. Walters menjelaskan bahawa Kerajaan-kerajaan purba Asia Tenggara tidak berpusat pada satu kota, tetapi membentuk jaringan yang saling bergantung, dikenali sebagai mandala. Dalam konteks itu, Sri Vijaya boleh memiliki lebih daripada satu pusat. Palembang mungkin pusat keagamaan dan politik, sementara Kedah Tua menjadi pusat ekonomi dan pelabuhan barat Selat Melaka. Dua poros kuasa, satu empayar yang menguasai lautan, itulah hakikat sebenar Sriwijaya. Bukan satu istana, tetapi satu jaringan. Namun, bukti mesti ditimbang dengan jujur. Tiada prasasti di Kedah Tua yang menulis nama Sri Vijaya. Sebaliknya, di Palembang, nama itu terpahat jelas di batu sejak abad ke-7. Itulah sebab sarjana Indonesia seperti Razak dan Asmuni masih menegaskan Palembang sebagai pusat utama. Namun, empayar laut seperti Sriwijaya tidak pernah bergantung pada satu singgah sana. Kuasanya terletak pada kawalan angin dan arus, bukan tembok dan pagar. Mungkin Sriwijaya tidak berpindah dari Sumatera ke Kedah, tetapi Hidup serentak di kedua-dua belah selat, seperti dua nadi yang memompa satu jantung maritim. Sarjana Pierre Yves Manguin menulis bahawa kekuatan Sriwijaya datang daripada penguasaannya ke atas Selat Melaka, laluan emas dunia purba. Palembang menjaga pintu timur, Kedah Tua menjaga pintu barat. Setiap kapal yang melintasi selat terpaksa tunduk pada hegemoni Sriwijaya. Gabungan dua pelabuhan ini bukan kebetulan, tetapi strategi geopolitik yang menjadikan Sriwijaya bertahan berabad lamanya, mengikat India, Arab dan China dalam satu jaringan dagang di bawah panji Nusantara. Apabila semua bukti ini digabungkan, Jelaslah bahawa Sriwijaya bukan milik satu tempat tetapi seluruh alam Melayu. Kedah Tua membuktikan bahawa bangsa di tanah ini sudah memiliki teknologi, industri dan perdagangan bertaraf antarabangsa. Palembang pula membuktikan keupayaan yang sama mengatur diplomasi dan pemerintahan. Sejarawan Nik Hasan Said pernah menulis, Sriwijaya ialah warisan seluruh Nusantara bukan Palembang semata dan kata-kata itu kini bergema lebih kuat dari sebelumnya Sriwijaya bukan satu titik di peta tetapi pantulan cahaya tamadun Melayu yang menyinari dua benua Akhirnya sama ada pusatnya di Palembang atau di Kedah Sriwijaya tetap menjadi lambang kebangkitan dunia Melayu purba bangsa pelaut pedagang dan pencipta tamadun di antara dua samudera. Yang penting bukan lokasi istananya, tetapi semangat dan kebijaksanaan yang melahirkan empayar itu. Selagi kita terus mencari dan bertanya, rahsia ini akan kekal hidup dalam jiwa kita. Kerana sejarah bukan milik mereka yang menang, tetapi milik mereka yang berani menggali kebenaran. Ini rahsia silam Temui kami dalam episod seterusnya ketika kita bongkar lagi warisan yang dunia pernah cuba lupakan.